kata-kata semangat ex-player Kedah bakar semangat juang Fayaz Zulkifli. Rombakan besar-besaran skuad Kedah musim ini dilihat membuahkan hasil apabila menang besar ke atas Perak FC semalam di laman lawan. Insiden dua kad merah yang dilayangkan kepada dua pemain Perak iaitu Haziq Kuat dan Sundai Afolabi memberi kelebihan buat pasukan Kedah meledak gawang Perak. Persembahan bertenaga Kedah itu juga diam-diam sudah mendapat tonik khas daripada bekas pemain musim lepas iaitu Mahmud Al-Mahdi. Perkara itu dikongsikan sendiri oleh pemain antarabangsa Jordan itu apabila berkongsi tangkap layar video panggilannya bersama tonggak sayap Kedah, Fayaz Zulkifli di laman Insta Story miliknya. Pemain berusia 29 tahun itu memberi kata-kata semangat kepada Fayaz sebelum sepak mula perlawanan berkenaan dan ia membuahkan hasil apabila anak jati baling, Kedah itu cemerlang pada aksi sulung Kedah bagi musim 2023. Al-Mahdi merekodkan 19 penampilan dalam semua kejohanan bersama skuad hijau kuning, selain menjaringkan 7 gol dan kini tonggak tengah itu beraksi-beraksi di Liga Kuwait bersama Qatar SC. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.